Assalamualaikum. Hari ni hari Rabu, 19 Ogos 2020. Hari ni saya ada recording dekat Narecord untuk Bima Sakti Band. Baru je sampai Na Records. Ikin. Halo, halo. Ini studio. Drum dah nak settle lah ni. Lepas ni pen saya pula nak rekod. Basically lagu ni dulu bulan lepas saya dah rekod dah. Tapi macam mana band ni dia orang dah discuss balik, dia orang tak berpuas hati dengan production lama tu, so dia orang rombak balik, dia orang rearrange balik lagu ni. So ni adalah second version untuk lagu Biar Aku Simpan ni. Alright, drum sekarang dah settle, sekarang bass pula. Yo. Maafkan saya, Pen. Sebab saya... Eh, apa? Tak ada hal. Okey lah. Macam budak pun belajar dalam tu. Eh, okey. Apalah. Dia dapat dia kontai. Pinjam kursi bulat. Ah, boleh, stool boleh. Boleh. Kalau ikutkan aku tak untuk tak puas hati. Jatuh. Kang Pen. Sejuk. Ha? Sejuk. Boleh, sedap. Seseorangkan lagi pun okay. Aku memang bukan kaki sejuk pun. Okey, tutup dulu. Sekejap lagi pun kau boleh. Boleh, boleh. Boleh, cantik. Oh, dah jadi lain dah. Jadi lain. Sikit-sikit kan? Okay, okay. Sikit-sikit. Eh? Ah, yang tu. Sikit-sikit. Kenapa aku tulis C lah? DJ. Okay, try. Nanti saya kena main tau. Nanti saya kena. Jangan buat sesuatu. Straight je. Jangan bunga. Lagi susah kan? Lagi. Slap. Atas ni ada tak? Ada band yang halus kan? Ada nak buat lah. Ada pensel ke apa ke. Tak kisah pensel pun boleh. Pen pun boleh. Ada pattern. Ada. Alright. Wahai. Peli tu. Wah.
Ada tiga bar berapa? Okey, Wan ni salah. Empat kali Wan. Cocok eh. Okey, boleh kita cuba. Kita cuba eh. Kita buat dekat sini dulu, sambung dulu. Nanti selepas tu nanti kita check ya. Okey. Kita buat samalah. Joy. Kita buat dari chorus tadilah, sorry. Okay. Dari sempat sah. Yang tu boleh. Eh tak ah. Sempat. Ya sempat tadi. Aku rasa kita buat semua boleh tak? Boleh tak? Ha, apa ni? Tapi patternnya itulah eh. Ah, itu okay. Basic idea dia. Ha, okay. Oh, dekat situ. Ha, boleh tak kita create pattern ni? Pattern ni saya boleh lepas je. Apa pun yang tadi macam mana? Macam cun lah. Eh, okay. So, nanti kalau tak nak saya potong eh. Tapi okay. Dekat ni biar aku sit ding. Okey, okey. Biar aku simpan semua di hati. Betul lah, situ lah. Okey. Nah, gelak eh. Boleh keluar ini. Yeah.
Aku terlupa. Tak bagi can mate bis ni. Selain ni tak bagi can. Okay, hello. Okay, so dekat sini yang kita nak tension dengan dia tu. Juga. Aku tu cukup bunyi tu. Masa macam tak cukup pun. Macam mana kita nak buat aku ingat tu? Macam aku nak follow string tu je. Macam mana? Ataupun dia string kan aku something macam tu boleh cerita trap macam tu. Itulah boleh bila dah confirm ni boleh dengar dulu okey ke note tu aku macam takut belaga yang awal lah. Dengar yang tadi macam mana? Jom. Kita dengar jap. Bersih tak bersih? Triplet tu aku tadi. Da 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 da. Okey. Macam mana? Lipat. Kalau sebelum tu tak lipat tapi dekat triplet tu lipat. Tak. Yang part tu ke? Tengah-tengah potong. Potong. Jaga. Something macam tu nak beli. Nak. Okay. Kita tengok. Kalau okay, kita... Something nak something macam tu lah. Yeah.
Rhythm tu. Awal tu memang straight je. Straight je. Memang biji je, tak ada apa-apa pun. So drum tu akan lebih menyalah ha macam tu. Sebab dekat situ pun the drum pun dah follow string kan sekali. Ya. Ha, sebab string pun lipat dah situ kan. Ha. Tak, string melody ah. String melody. Then.
kecap. Dengar jap. Tanam. Dia naik tu macam tu lah. Dia cakap ketek je kan. Kau faham aku boleh kan? Boleh kau undo ni, kau undo. Kau undo, okey. So, kau buat track satu lagi tu, aku nak bunyi ketek je. datang ketek je. Boleh. Ni salah satu benda-benda rare. Tep. Kau dah short ke long benda tu? Short dia je. Pau. Ha. Nanti pen masuk ni. Oh, situ. Tu je. Ha. Ha, tu je. Ha. Ha, tu je. Ini tu je. Dapat. Nah, dia macam pak. Ha, dia macam ni. Ha, tu. Ha, tu. Ha, tu. Okey, korek. Sekejap, dengar yang tadi pergi ke chord G tu okey ke? Sekejap. Okey dah. Okay. Saya nak yang ni. Okey. Rekod dah. Cue aku, am. Cue. Okey. Oh, sorry. Kick dia. Okey, boleh. Jadi kau dati. Aku tak dapat track tu banyak aku nak ikut. Retard kan? Aduh. Tak kena. Kita boleh jap. Jangan. Tak kena katanya. Ini memang tak boleh agak kat mana. Retard dia tu kan. Nah, kita check daripada top semua tadi tu. Biar aku simpan. Tak ganti ya. Macam tak ganti ya. Kita repair kat situ boleh tak? Boleh tak section tu? Yang kita punch kat situ je. Section tu kot. Section tu. Section tu sampai ke nak sampai ke attack tu pun nak menak rekod juga. Sampai ni lah senang. Sebab dia berhenti. Pun boleh. Biar aku simpan. Sorry. Volume aku tak buka. Sorry. Aku klik pun tak buka. Okay. Biar aku simpan. Yang tu, walau aku. Okey ke G tu? Ataupun nak oversee ke? Nak memindah ke mana tu? Tak. Tu okey. Boleh?
Sorry, apa aku buat ni? Crossfit. Mama boleh? Okey, boleh. Dekat mana? Okey. Okey, chorus tadi okey, chorus. Betul Jim eh? Bukan senang. Ambil satu bulan tu nak boleh boleh copy ya. Nak ni. Mama nak cuba. Ha? Tu ada note ke? Gambar je. Tak ada, tak ada note. Tak ada note. Faham. Eh, nak tengok. Tak apa, ambil lah. Ha. Ambil terus. Ambil simpan. Ambil je. Sign sikit. Sign sikit. Pen. Tangan. Nampak tak? Cuba je. Right. Kepri, apa kepri? Nampak tak? Nampak tak? News today. Dah lah kamera orang. Okay, kita punya recording dah settle. Jadi, aku boleh cabut ke? Dah mute ke? Dah. Dah eh? Alright, thank you. Boom. Okay, gang, tu drama. Badik. Hai, ni basis dia Ikin. Hai. Tu kita punya sound engineer. Yo. Kirin kan? Ya. Yeah, Kirin. Jangan lupa subscribe. Fan best channel. Okay, bye.